wang tunai 2.5 juta ringgit disimpan dalam rumah. Hasil kegiatan sindiket mempromosikan pelacuran, penipuan Macau scam serta urus niaga mata wang kripto bagi pasaran di China itu dijumpai dalam dua serbuan dilakukan polis di Kajang Selangor semalam. Sindiket dipercayai turut terlibat dengan kegiatan pengubahan wang haram menyebabkan wang itu tidak disimpan di dalam beg. Wang tunai ini ditemui di dalam tiga beg pakaian oleh sepasukan pegawai serta anggota bahagian siasatan jenayah maksiat, judi dan kongsi gelap di tujuh Bukit Aman dalam serbuan di sebuah rumah di Jalan Desa Bukit Tiara Kajang. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Huzin Muhammad berkata, serbuan di rumah berkenaan dilakukan susulan serbuan awal di sebuah kondominium juga di Kajang pada jam 2 petang semalam. Dalam serbuan pertama, polis menahan tujuh lelaki dan seorang wanita warga China berusia antara 21 hingga 28 tahun. Hasil tangkapan itu, polis melakukan serbuan kedua di sebuah rumah di Jalan Desa Bukit Tiara yang membawa kepada penahanan 8 lagi individu termasuk dua warga tempatan berusia antara 22 hingga 48 tahun. Siasatan mendapati kegiatan penipuan itu mensasarkan mangsa di China. Kita percaya sama ada terlibat dalam money laundering, lebih kepada money laundering lah. Dan kita percaya bahawa mereka ini telah menjalankan aktiviti yang salah lah. Kita percaya memang aktiviti salah. Cash 2.5 million disimpan di sini kan. Kali ini aktiviti betul, aktiviti dia betul, sudah tentu disimpan di bank dan sebagainya. Semua suspek warga China dipercayai berada di negara ini untuk menjalankan kegiatan mereka sejak 2 bulan lalu. Selain wang tunai, polis juga merampas 5 komputer riba, 2 tablet, 24 telefon bimbit dan sejumlah dadah sintetik. Kes itu disiasat mengikut Seksyen 372B Kanun Keseksaan bagi kesalahan mempromosikan kegiatan pelacuran Akta Rumah Judi Terbuka 1953 serta Akta Immigration 1959 / 63.